Kerajaan Arab Saudi bersetuju memberikan tambahan 10,000 kuota haji untuk jemaah Malaysia. Menurut Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, beliau mengemukakan permohonan itu ketika menghadap Putera Mahkota Arab Saudi, Putera Muhammad Salman di Istana Yamamah, Riyadh. Perkara yang kita bincang tadi dan dah dapat satu keputusan yang agak amat baik ialah persetujuannya. Bila situasi sudah pulih sepenuhnya, maka permohonan Malaysia untuk mendapat kuota tambahan itu diluluskan. Tambahan hampir 10,000. Ini Dato' Isyam pun dah confirmkan tadi, 10,000 daripada jumlah yang sedia ada. Ini tak termasuk kuota tambahan luar biasa tu yang saya sebutkan yang rasmi itu. Jadi ini suatu berita yang amat baik, dan cuma sama ada bila masa kuota penuh ni dapat digunakan, ini akan ditentukan oleh bukan saja untuk Malaysia tapi untuk seluruh negara-negara lain pun mereka perlu menunggulah bilakah perkara itu akan dilaksanakan sepenuhnya. Menurut laman web Tabung Haji, Kerajaan Arab Saudi menetapkan kuota haji untuk setiap negara sebanyak 0.1% daripada jumlah penduduk, dan kuota haji untuk Malaysia pada masa ini ialah 31,600 orang. Pada pertemuan itu, kedua-dua negara turut menandatangani perjanjian persefahaman MOU, Inisiatif Perkhidmatan Jalan Makkah. Inisiatif itu akan memudahkan proses pra-pelepasan jemaah haji dan umrah Malaysia seperti urusan penerbangan, semakan visa dan pasport, prosedur custom dan urusan logistik lain. MOU ditandatangani Menteri Luar Dato' Sri Shamuddin Tun Hussein bagi pihak Malaysia dan rakan sejawatannya Putra Faizal bin Farhan Al Saud, yang disaksikan oleh Tan Sri Muhyiddin dan Putera Muhammad.